Hai kawan-kawan, Assalamualaikum. Nama cikgu, Cikgu Ain. Hari ini cikgu nak mengajar kawan-kawan subjek matematik. Kawan-kawan ada buku teks matematik? Okey kawan-kawan, sebelum kita mula, cikgu nak kawan-kawan tulis tarikh di atas. 31/05/2021. Sudah kawan-kawan? Bagus. Okey, sekarang mari kita baca arahan bersama-sama, boleh? Bantu pemandu bas untuk sampai ke sekolah. Isikan nombor yang tertinggal. Okey kawan-kawan, dia suruh kita bantu pemandu bas ni untuk sampai ke sekolah. Kemudian isikan nombor yang tertinggal. Mari kita buat bersama-sama, boleh? Bagus. Okey. Cikgu nak tanya, ini nombor apa kawan-kawan? Ya betul, ini nombor 1. Selepas nombor 1, kita kena isikan nombor berapa ni kawan-kawan? Ya betul, nombor 2. Mari kita tulis nombor 2. Sudah kawan-kawan? Hebat. Okey, selepas nombor 2, nombor berapa ni kawan-kawan? Ya betul, nombor 3. Selepas nombor 3, nombor berapa? Ya betul, nombor 4. Ha kawan-kawan, selepas nombor 4 ni kita nak tulis nombor berapa? Ya betul, nombor 5. Okey, selepas nombor 5 nombor berapa kawan-kawan? Ya betul, nombor 6. Selepas nombor 6 nombor berapa kawan-kawan? Ya betul, nombor 7. Kawan-kawan sudah tulis semua nombor? Hebat kawan-kawan. Okey kawan-kawan, mari kita tengok di bawah ni. Boleh kita baca arahan bersama-sama? Bilang dan tuliskan jawapan. Okey kawan-kawan, dia suruh kita bilang. Bilang itu kira dan tuliskan jawapan dalam kotak ini. Okey kawan-kawan, cikgu nak tanya kawan-kawan, ini gambar apa kawan-kawan? Ya betul, itu gambar rumah. Mari kita kira rumah tu ada berapa? 1, 2. Ada berapa kawan-kawan rumah tu? Ya betul, 2. Okey, kita tulis 2 dalam kotak ni. Sudah kawan-kawan? Okey, mari kita tengok gambar yang kedua. Gambar yang kedua tu gambar apa kawan-kawan? Ya betul, itu gambar pokok. Mari kawan-kawan kita kira gambar pokok ni. 1, 2, 3. Ada berapa semua pokok tu kawan-kawan? Ya betul, 3. Tulis kat sini nombor 3. Okey kawan-kawan, kawan-kawan sudah tulis semua nombor? Bagus. Okey, mari kita tengok gambar yang ketiga. Itu gambar apa kawan-kawan? Iaitu gambar bunga. Mari kita kira bunga ni bersama-sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada berapa semua sekali bunga ni kawan-kawan? Ya betul, 7. Kawan-kawan sudah buat semua? Hebat. Kawan-kawan, jangan lupa buat homework dan ulang kaji di rumah. Stay safe. Bye.